Barbary dove. Barbary dove. Cat. Cat. Cow. Cow. Chicken. Chicken. Dog. Dog. Camel. Camel. Canary. Canary. Duck. Duck. Goose. Goose. Guinea pig. Guinea pig. Hedgehog. Hedgehog. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Turkey. Turkey. Donkey. Donkey. Mouse. Mouse. Rat. Rat. Goat. Goat. Horse. Horse. Sheep. Sheep. Water buffalo. Water buffalo. Yak. Yak. Zebu. Zebu. Alpaca. Alpaca. Guinea fowl. Guinea fowl. Mink. Mink. Rabbit. Rabbit. Fox. Fox. Ferret. Ferret. Koi. Koi. Llama. Llama.